Sembilan dalam usaha menyediakan peta pelancongan sebagai inisiatif memberi informasi dan panduan kepada mereka sekaligus memudahkan pelancong yang datang ke Negeri Sembilan khususnya di Seremban untuk menerokai keunikan tempat-tempat menarik. Menurut Esko Hal Ehwal Wanita dan Kebajikan Nicole Tan Lee Kun, fokus utama dan permulaan bagi usaha itu ialah di kawasan Pekan Seremban Titi di Jelebu serta kawasan-kawasan yang mempunyai tarikan tersendiri dari segi makanan, tempat bersejarah maupun bangunan unik. Melancarkan satu peta di mana peta ini tidak perlu terlalu rumit lah. Just a simple peta lah. Misal kata Pekan Titi tu, kita boleh buat satu untuk Seremban dulu yang fokusnya mungkin satu fokus warisan. So, kita boleh buat satu jejak warisan. Kalau fokusnya religion, agama, jejak jejak road to heaven. Road to heaven. Jadi di mana kita jejak tu kita akan melalui banyak tokong Cina, gereja, surau. Beliau berkata demikian ketika majlis perasmian pameran pelancongan Mata Fair Negeri Sembilan di Palm Mall Seremban. Dalam hari itu, pengerusi Mata Fair Negeri Sembilan, Muhammad Azri Abdul Razak menjelaskan matlamat utama penganjuran pameran itu adalah untuk menjadikan Negeri Sembilan sebagai destinasi pelancongan utama khususnya kepada pelancong luar negara. Seramai 30,000 pengunjung dengan jualan RM7 juta disasarkan pada pameran 3 hari yang berakhir esok.